Terima kasih karena terus setia bersama kami. Sebelum ini, TMJ memberitahu ala 7 Johor Darurat Takzim dan perubahan dalam skala yang besar akan dilakukan bagi menghadapi musim hadapan. Antaranya ialah mengeluarkan beberapa pemain sedia ada secara pinjaman ataupun tetap untuk memberi laluan kepada pemain muda dari Johor Darurat Takzim 2 menyertai skuad utama. Jadi ini antara senarai 5 pemain Johor Darurat Takzim yang dijangka tinggalkan Johor Darurat Takzim secara tetap bagi saingan Liga Super musim hadapan. Pemain pertama iaitu Muhammad Azrif Nasruhak. Azrif sukar untuk mendapat tempat dalam skuad utama Johor Darurat Takzim selepas posisi pertahanan kanan kini dipegang oleh Matthew Davis. Tahun ini bukanlah musim yang baik buat Azrif dalam skuad utama apabila hikmatnya banyak digunakan untuk Johor Darurat Takzim 2 di Liga Perdana, namun tetap membantu Johor Darurat Takzim 2 mencipta sejarah merangkul kejuaraan Liga Perdana 2022. Azrif menyertai Johor Darurat Takzim pada tahun 2016 daripada Selangor dan kontrak dia di Johor Darurat Takzim dikabarkan sudah tamat 30 November yang lepas. Pemain kedua, Guilherme de Paula. Guilherme de Paula dijangka dilepaskan Johor Darurat Takzim selepas hampir satu musim tidak dapat beraksi bersama skuad Johor Darurat Takzim. TMJ sebelum ini mendedahkan bahawa Johor Darurat Takzim akan menandatangani 2 pemain import daripada Spanyol, Brazil dan seorang pemain tempatan. Ini akan membuatkan De Paula semakin hilang tempat di Johor Darurat Takzim. Apatah lagi pemain import yang bakal ditandatangani TMJ ialah di posisi penyerang. Pada November lalu, De Paula diberi peluang oleh ketua jurulatih Johor Darurat Takzim, Hector Bidoglio, untuk turun beraksi menentang Persis Solo dalam aksi perlawanan persahabatan antarabangsa di Stadium Sultan Ibrahim, namun tidak beraksi begitu baik. Pemain ketiga, Adam Nol Azlin, pernah menempa nama selaku pertahanan muda terbaik dalam negara. Adam Nol Azlin dijangka meninggalkan Johor Darurat Takzim bagi musim hadapan. Sebelum ini Adam bermain sebagai penyerang bersama Selangor FC, namun ditukarkan ke posisi pertahanan dan mula mendapat perhatian jurulatih Harimau Muda Dato' Ong Kim Sui pada tahun 2018. Pada musim ini, Adam hanya beraksi sebanyak 6 perlawanan dalam kesemua kejohanan domestik dan antarabangsa bersama Johor Darurat Takzim. Tambah lagi kehadiran Jordi Ahmad, pasti lagi suka untuk Adam menembusi kesebelasan utama Johor Darurat Takzim dengan pemain muda Feroz Baharudin juga sering mendapat perhatian ketua jurulatih. Pemain keempat, Daniel Ame. Daniel Ame pernah membantu skuad Harimau Muda melakar kemenangan ke atas Gergasi Asia Arab Saudi dalam kejohanan Piala Asia bawah 23 tahun pada tahun 2018. Ketika itu dia meremat bola dengan padu sehingga menewaskan penjaga gol Arab Saudi serta membantu skuad Harimau Muda layak kepusingan kalah mati. Pemain berusia 25 tahun itu mula mendapat perhatian pasukan Johor Darurat Takzim selepas aksi lincahnya bersama Felda United. Daniel Ame menyertai Johor Darurat Takzim pada tahun 2020 dengan berharap aksinya akan lebih baik selepas itu. Namun kecemerlangan beberapa pemain tengah seperti Natso Insa, Afiq Fazail dan Nazmi Faiz Mansur dan kehadiran pemain import baru nanti menyukarkan beliau untuk menembusi skuad Johor Darurat Takzim. Pemain kelima, penjaga gol Izham Tamizi. Pemain berusia 31 tahun ini pastinya akan meninggalkan skuad Johor Darurat Takzim selepas kabar angin mengatakan penjaga gol kebangsaan Sihan Hasmi akan menyertai mereka musim hadapan. Semasa di Johor Darurat Takzim, Izham banyak menghabiskan masa menjadi penjaga gol kedua ataupun ketiga di belakang Farizal Malias, namun beliau berjaya membantu Johor Darurat Takzim menjuarai Liga Perdana musim ini. Dikabarkan juga Sri Pahang FC berminat untuk mendapatkan khidmat Izham bagi menggantikan penjaga gol import mereka iaitu Mamadou Samassa yang dikatakan bakal meninggalkan kelab itu.
Namun setakat ini belum ada lagi pengumuman resmi mengenai siapa bakal meninggalkan Johor Darul Takzim, dan hanya setakat ini yang sahih hanya pengumuman Safawi Rashid dan Musa Sidibe yang dipinjamkan ke Kelab Thailand.